Rumah sentiasa pasang aircon. Bil elektrik melonjak naik. Jom kami bantu korang pasang Tinted. Hari ni kami tim Sun Ice Tinted Workshop dapat job pasang Tinted cermin rumah di Kepong Selangor. Owner rumah mencari Tinted yang boleh halang haba masuk ke dalam rumah. Jadi kami showkan Tinted SIRF 1292 Silver Black USA. Dari dalam nampak gelap tapi dari luar nampak silver. Walaupun dari dalam nampak gelap, tapi still boleh nampak luar. Korang tengok ni, Tinted solar film kami bukan saja halang haba, tapi juga dapat kurangkan silau dan jaga privasi. Korang jangan risau, Tinted ni sangat berkualiti tinggi. Boleh nampak beza sebelum dan selepas pasang Tinted, nampak cahaya direct masuk ke dalam bilik. Dah siap pasang, cantik, nyaman, jimat elektrik dan privasi terjaga selepas pasang Tinted. Korang berminat boleh roja kami.